Kerajaan Negeri Sabah meningkatkan pemberian biasiswa pengajian daripada RM50 juta kepada RM100 juta setiap tahun. Ketua Menteri, Datuk Seri Panglima Haji Hajiji Haji Noor berkata pendidikan dan modal insan menjadi agenda utama dalam memacu pembangunan negeri bagi Kerajaan Negeri Sabah. Selain itu, Kerajaan Negeri akan terus memberi tumpuan khusus kepada pembangunan dan pembudayaan bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan matematik STEM di Negeri Sabah. Hajiji juga mahu Kementerian Sains, Teknologi dan Inovasi bersama pihak Universiti Malaysia Sabah UMS segera membentuk sebuah jawatan kuasa bersepadu bersama Jabatan Pendidikan Negeri dan agensi-agensi kerajaan berkaitan bagi menangani isu kelemahan dan kelompongan minat pelajar terhadap mata pelajaran matematik dan matematik tambahan di Sabah. Dalam pada itu, dana khas akan turut disediakan untuk mengatasi permasalahan dalam pelajaran matematik dan sains. Ketua Menteri memberi penekanan berhubung isu ini dalam usaha untuk meningkatkan jumlah profesional dalam bidang sains, teknologi, kejuruteraan dan perubatan di Sabah menjelang tahun 2030. Haji Cik, alam mana?